Assalamualaikum. Hari ini kita mai satu kedai lah. Bila kita kayuh beskat, kita singgah, kita nampak, kita singgah. So, kita mai satu kedai. Dia jual ikan, makanan ikan ayak tahu tak? Tu yang toke tu baju hijau, dia bekas polis pencen lah. So, tu rumah dia, sempoi. Islam, mereka Islam. Islam kat sini. Oh, ni lah tempat. Dia baru duk buat tempat makan lah. Dekat lah dengan rumah aku lebih kurang 3-4 kilo tu lah. Dekat. Okay. So, hampa boleh makan sambil mancing ikan. Mancing ikan boleh kan? Boleh. Haa, mancing ikan. Ni, dia lepas. Hah? Bot ni sampai jumpetan sana. Oh, dia akan lepas. Bot ni akan berjalan. Haa. Bot ni akan berjalan sambil makan, sambil mancing ikan lah. Okay. Okay, kita tengok ah keadaan dalam dia macam mana. Ah, ni abang ni. Okey dia. Bekas polis. Ah, bekas polis. Polis pencen lah. Okay. Okay. Dia akan lepas bot ni akan berjalan pergi sana. So, kalau kita mai 10 orang, 15 orang, 20 orang, sempoi lah. Ambil mengai sambil makan lah kat sini. InsyaAllah, boleh buka baru kita sembang lain. Apapun. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.